bertemu kembali. Selepas lima rakan didakwa atas pertuduhan rompak berkumpulan terhadap peniaga emas awal bulan ini, dua lagi lelaki turut didakwa terhadap pertuduhan sama di Mahkamah Session Petaling Jaya. Tertuduh Muhammad Fuad Mat Isa dan Mus Zafaizan Muhammad Zawawi, masing-masing berumur 29 tahun, mengaku tidak bersalah di hadapan Hakim Azhanis Teh Azman Teh. Mereka dituduh merompak wang tunai 1.6 juta ringgit dan 4 kilogram jongkong emas bernilai RM400,000 milik Abdul Ahmad Muhammad, 26 tahun. Kesemua tertuduh didakwa melakukan kesalahan itu dengan menggunakan sebatang kayu dan rotan di nombor 6 Jalan PPRT 2 Kampung Bukit Lancung, Putra Heights pada 10.45 malam 23 Disember tahun lalu. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 395 Kanun Kesiksaan dan boleh dipenjara sehingga 20 tahun dan sebatan jika sabit kesalahan. Kedua-dua mereka diikat jamin RM40,000 dengan seorang penjamin. Kes disebut semula 12 Februari ini.